Okey, mana yang tanya perambut untuk main umpan tepung Perambut untuk main umpan tepung biasa kalau aku pakai perambut macam ni Biasa orang panggil ni perambut V. Okey, perambutnya ni sesuai untuk kita main umpan tepung. Ikatan dia bentuk V bawah tu pakai gerili 8, atas mata kail pakai saiz 9 atau 10. Dia nama Maroto dan dia punya tu pakai benang. Benang punya ini pakai 100 pound. Pakai besar jadi kita lagi yakin untuk pam ikan. Yang ini perambut yang paling sesuai untuk buat mancing ikan patin, umpan tepung. Panjang dia lebih kurang macam tu daripada ibu jari tu sampai ke tapak tangan. Okey, semoga bermanfaat.